Hello guys, hi, welcome back to my YouTube channel. Assalamualaikum. Okay guys, hari ni punya video, punya konten, aku nak buat video pasal unboxing. Unboxing apa tu guys? Unboxing apa Kalau orang Johor lah, dia belakang mesti ada kan. So hari ni guys, aku nak unboxing satu barang. Barang yang aku baru beli. Cuba teka barang apa. Mesti korang tak tahu kan. Okay guys, aku nak unboxing kamera baru yang aku baru beli. Kamera Canon G7X Mark III. Yeay. Kamera G7X Mark III aku baru beli sebab aku nak buat YouTube ni lah. Aku nak buat vlog. Aku sebelum ni tak ada kamera, tapi GoPro, aku pakai GoPro sebelum ni, GoPro 5 Hero Black. GoPro 5 punya GoPro. So aku tengok pun daripada video GoPro 5 ataupun kamera phone aku ni, aku lebih pilih kamera phone lah, sebab nampak lagi macam HD macam tu lah. Sebab GoPro punya kamera ni aku tengok macam dia lawa-lawa, tapi macam kurang, ada yang kurang lah. Sebab tu aku record pakai phone je video-video sebelum ni. So hari ni jom kita unboxing kamera Canon G7X Mark III. Canon ni aku beli, total semua aku beli 4 barang. So aku beli kamera Canon G7X Mark III. Lepas tu aku beli bag dia, bag Canon untuk simpan kamera. Lepas tu SD card. Okay, korang boleh tengok SD card Extreme Pro 128GB. Dan last kali tripod untuk kamera guys. Okay, so aku beli kamera ni dekat mana Aku beli kamera G7X ni, aku pergi beli dekat KL, dekat Pudu Plaza. Nama kedai tu YL. Aku lupa lah guys nama kedai dia. Okay, aku beli dekat kedai YL Camera Service Pudu Plaza. Okay, total dia nanti aku akan bagi tahu berapa harga kamera ni, berapa harga SD card, berapa bag, berapa tripod. Nanti aku akan cerita lah. So sekarang kita unboxing dulu kamera ni. Kamera baru bah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god! Wow! Wah, emas guys. Okay guys, korang boleh tengok sini kamera. Okay, ni dia punya kertas-kertas lah, ni receipt dia, ni buku dia. Kalau aku tak faham ke, aku tak reti guna kamera ni ke, aku boleh baca dia. So ni dia punya charger, kabel dia. Ni dia punya charger juga, dia punya tu untuk letak bateri. Ini bateri dia original Canon, korang boleh tengok. And last, bukan last, ini satu lagi tali. And last kali yang ditunggu-tunggu selama ini bro, wah, Canon G7X Mark III guys. Okay guys, kamera kita dah keluarkan. So korang nak tahu harga berapa aku beli kamera ni? Harga aku beli kamera ni
bukan total lah, harga total untuk kamera saja aku beli RM2,500. RM2,500. Itu tak termasuk SD card, tripod dengan bag dia lah. Kalau kamera RM2,500. Kalau tripod harga dia pula RM30, RM30. SD card yang aku lupa lah guys, SD card aku beli berapa. Oh, SD card aku beli 2 lebih lah, tak ingat lah guys berapa SD card yang untuk 128GB. 2 lebih macam tu lah. Okay guys, so sekarang jom kita try kamera baru ni guys. Okay, first kita masukkan bateri dia lah. Masukkan bateri dia. Masukkan bateri, tempat masuk bateri dia kat bawah guys. Sekali dengan apa ni, SD card dia. Sekejap, aku masukkan bateri dulu. Okay, bateri dah masuk. Sekarang kita masukkan SD card ni guys. SD card dia 128GB. Kecil je guys SD card dia, macam ni je. So kita masukkan dulu. Guys, tak boleh masuk lah. Okay, ngam. Barang ngam guys. Okay, dah masukkan. Oh, satu lagi aku lupa. Aku masa beli tu aku pergi terus buat, apa ni nama dia depan ni, screen protector dia. Sebab aku takut nanti kalau cala ke, jatuh ke, dah pisang. Kita beli pun guna duit kan. So sayang lah barang kita yang beli ni. So aku terus buat siap-siap lah. Sekarang kita try masukkan SD card. Semua kita dah masukkan dalam kamera. So sekarang kita try tripod lah. Okay, kita try guna tripod. Kita try masuk kat situ. Ni tripod. So bawah ni dia macam ada lubang lah untuk masuk. So korang just pusing-pusing je lah. Macam tu je. Okay guys, ngam macam ni. So nanti kalau aku punya vlog, aku punya video, aku akan pakai macam ni je lah. Macam ni. Hello. Okay, macam tu je lah guys. So lebih mudah dan senang, tak menyusahkan lah. Kalau macam ni senang kan. Kau boleh jauh, kau boleh dekat, kau boleh atas, kau boleh bawah. Mana atas, mana bawah. Sini atas, sini bawah. Okay, macam tu lah guys. Okay guys. Hola guys. Hello, welcome to my subscribe. Hello guys. Okay guys, kamu boleh tengok ni sini kamera dia. So macam ni. Okay, kita pasang dia punya tali kejap lah guys. Aku off jap. Pasang dia punya tali je. Aku tak tahulah macam nak pasang ni sebenarnya. Aku pun apalah, kita try lah. Buat tahu sudah lah. Macam ni, lepas tu macam ni guys. Ada pusing lah. Sekejap Okay guys, apa aktiviti korang hari ni guys? Santai-santai hari cuti di petang minggu. Takkan duduk rumah aja guys. Keluarlah guys, jalan-jalan. Duduk rumah stress guys. Alamak,
Aku tak reti lah. Oh boleh lah. Oh okay. Ngam. Barang ngam guys. Okay macam ni kita masukkan sini. So macam ni je lah. Kita on. Wah. Kamera baru. Macam ni. So kalau nak buat vlog macam ni je lah. Macam ni. Tapi aku pakai tripod lah. Aku tak pakai macam ni lah. Sebab pakai tripod lagi senang kan. HD guys gambar dia. Alamak kita fokus sikit. Walah. Aduh. Okay ni guys kamera dia. Okay aku nak cerita sikit lah. Sebelum ni aku tengok dekat YouTube lah review orang buat pasal kamera Canon G7 ni kan. Sebenarnya sebelum ni aku nak beli G7X Mark II je. Sebab murah kan. Tak adalah murah sangat. Macam harga dia lebih murah daripada G7X Mark III ni lah. Lepas tu yang orang kedai tu cakap paling latest baik you ambil G7X Mark III. Sebab beza Mark II dengan Mark III tak adalah banyak sangat. Tapi adalah beza macam dia ada upgrade dia lah. Contoh yang tak ada dekat Mark II yang tak ada dekat Mark II, mic port. So mic port ni kalau korang nak pakai mic dekat G7X Mark III ni, so korang boleh cocok lah mic kat sini. Ni G7X Mark III. So itulah upgrade dia. Yang lain tu yang aku tahu G7X Mark III ni dia boleh kalau korang nak live macam korang stream, korang boleh guna kamera ni nak live kat Facebook, YouTube. Lepas tu dia 4K video. Banyak lagi lah guys. Korang kalau nak tengok korang boleh check dekat Google ke, korang tengok YouTube kan. Korang boleh check. Okay. So okay, sekarang aku nak tukar kamera ni daripada kamera phone ke kamera ni. Okay guys, 1, 2, 3. Okay guys, hai. Okay aku dah tukar. Wui, ini betul HD, triple HD, 4D semua ada guys. Kau nampak tak beza kamera ni dengan kamera phone aku pakai tadi? Dia nampak lebih HD kan guys. Itulah maksud aku. Oh satu lagi aku lupa nak bagi tahu korang lah. Aku ada tengok juga review dekat YouTube. Review pasal Mark II dengan Mark III Canon G7X ni. Beza dia kalau autofocus dia, kalau Mark II tu dia lebih cepat daripada Mark III ni. Okay korang, okay aku tunjukkan korang tengok ni. Korang tengok nampak dia macam lambat sikit kan guys. Dia macam lambat sikit kan. Okay zoom balik muka aku. Okay zoom balik ni. Macam tu guys. Tu maksud aku. Dia autofocus dia bukan lambat, tak ada lambat, dia kurang cepat sikit lah. Itulah maksud aku. Okay guys, so total aku beli harga ni semua, aku beli tripod, aku beli kamera semua, aku akan letak kat sini. Korang boleh tengok berapa total aku beli. And nama kedai sekali aku letak kat sini guys. Korang boleh tengok nanti guys. Kalau korang minat dengan kamera ke, korang nak baru macam aku baru-baru nak buat YouTube, nak belajar buat video semua, so aku recommend kamera ni. Okay lah untuk pemula-pemula untuk buat YouTube ni. Okay guys, aku rasa sampai sini je konten aku kali ni. Konten unboxing kamera G7X Mark III. So
stay tune untuk next content. Road trip Penang tak habis lagi guys, tak habis lagi. Ada part 2 lah. Aku saja bagi tergantung sepi Hakim Rusli punya. So korang kena stay tune, tunggu next video part 2 Penang. Okay, Assalamualaikum. Oh, lagi satu guys, yang mana belum subscribe boleh subscribe guys. Apa-apa pun jangan lupa tekan button subscribe, like and share guys. Kasih semua orang. Oh, bye.